Assalamualaikum. Hai, saya Deriko daripada Lepak Exhaust. Okey, hari ini bulan puasa kan. Kita boleh sekarang ni kita dah boleh buka 24 jam. Bulan puasa ni memang kita settlekan semua kereta-kereta customer yang banyak nak balik kampung. Jadi kita balik pun lewat, buka pun lambat. Biasa hari ni kita dapat satu kes lah. Bermakna satu Mercedes A180. Dia dah buat remap, intake dan sistem exhaust. Tetapi barang yang dia buat ni kira tuner tak cerita tau. Sebenarnya kalau anda sebelum nak buat tune ke apa, anda kena tanya tuner dia dulu macam mana nak buat sistem. Barulah kita remap. Tapi yang case yang kita dapat sekarang ni, daripada depan downpipe dia tak buat, dia pergi kacau sistem belakang. Kalau anda nak tengok dekat sini, kalau boleh anda lihat, nampak cara welding dia. Anda boleh tengok ni kepala original. Welding dia macam Deddy cakap sebelum-sebelum ni lah. Welding, lepas tu piping besar, belakang dia pakai saiz kecil. Lepas tu dia tarik, dia bengkok balik. Nampak kat sini anda boleh lihat sistem dia besar. Maknanya 2 inci setengah dia pakai. Masuk Bastronic. Lagi satu, kalau anda boleh lihat kat sini ada satu bocor lah. Maknanya kalau ada asap hitam keluar kat sini, maknanya dapat bocor. Jadi nasihat Daddy, sepatutnya sebelum anda nak buat sistem sistem exhaust, anda nak upgrade sistem exhaust tu, kalau anda nak remap, kena cari betul-betul tuner yang boleh mengajar kita. Sebelum nak buat remap, kena buat sistem exhaust dulu. Macam yang kes ni, dia baru buat 2 bulan di tempat lain. Siap remap stage 2 tau. Sepatut kalau anda nak buat sistem exhaust ni, kita buat daripada depan full system baru boleh remap. Kalau kata tak buat full system, hanya buat separuh saja dan remap stage 2, bezanya tak ada. Bunyi pakai Bastronic pun tak guna. Bunyi dia keluar sikit dan power dia tak ada. Maksudnya power tak ada apa, dia beza dia sikit je. Cuma naik 10% je. Jadi sistem macam ni sebenarnya tak perlu. Disebabkan kita tak ada ilmu, jadi masalah macam ni lah. Jadi owner datang ke Lepak Exhaust ni sebab dia baru nampak channel YouTube kita orang. Macam Daddy pesan sebelum nak buat kereta, zaman sekarang ni kita dah tak perlu kedai, kita boleh tengok dalam YouTube ke Facebook ke kan. Kita pilih kedai. Macam ni kalau kita tak tahu, kita main pergi dengan tak ada ilmu, memang kita kena sembelih. Maksudnya sembelih apa? Buat semua sistem dah habis RM4,500. Siap remake stage 2 apa semua, jadi buang duit. Sekarang ni kereta A180 ni kita nak repairing balik semula. Maknanya kita buat daripada downpipe, sistem exhaust ni cuma Bastronic dah ada, kita pakai balik lah. Kalau kita buat full sistem balik semula, koyak lah duit poket kan. Hari macam bulan puasa ni orang nak raya, nak pakai duit. Bila dah jadi macam ni, akan problem, takut dia, owner akan takut problemnya infect ke tebu. Kadang-kadang sistem exhaust ni anda nak kena perlu tahu. Kadang-kadang kita dekat Lepak Exhaust ni, kita banyak mengajar customer. Lagi satu, jangan terpengaruh dengan harga murah. Maksud harga murah ni, orang bagi pakej harga kilang lah apalah. Sebenarnya benda ni kadang-kadang nak tarikan. Tapi sistem kerja kebanyakan dia tengok, buat sistem murah pakai piping 2 inci. Sedangkan piping standard tu dalam 2 inci 2, 2 inci 3 dia belasah. Sebab piping 2 inci ni harga murah. Tak kisahlah apa kereta, kalau dia nak buat, nak mudah kerja, harga pun dia bagi murah asal boleh. Tapi anda tak tahu, akan datang kereta anda jadi masalah. Macam di Lepak Exhaust ni, kita buat sistem dan kita buat wedding, TIG wedding. Kita tak guna, macam selalunya kalau customer datang kat kita orang, kita akan suggest dia macam mana nak buat sistem. Kalau kata sistem yang anda nak buat tu tak boleh masuk akal, kita suruh anda balik je. Sebab apa? Kita tak nak membazirkan duit anda. Macam ni owner pun dah pening bila tengok, dia pun tak tengok. Apabila buat exhaust ni dia tak tengok. Bila dia datang ke kita suruh check balik, memang ada masalah. Jadi pening kepala. Ni jadi nak bagi nasihat lah anda di luar sana.
buat pandai buat pemilihan. Jangan boleh kata harga tu bajet-bajet, murah ke apa anda pergi buat. Risiko dia macam inilah. Bila datang ke lepak exhaust, bila kita check, jadi masalah. Bukan kata benda ni dah banyak kali lah. Cumanya orang tak faham. Ilmu tak ada, kita terkena. Jadi nasihat Daddy, berhati-hatilah dengan harga yang terlampau tinggi, terlampau rendah ni. Kena buat pilihan, kena tengok adakah dia buat macam mana sistem dia. Sebelum datang kedai tu, tengok. Kalau anda rasa dia bagi tahu anda tu tak puas hati, anda keluar je. Jangan bazir duit. Kadang-kadang kita tak tahu nak bagi power kereta, tapi bila dengar cakap siapa yang tak kira lah, siapa-siapa yang terang tu, anda kena tengok hasil kerja macam mana supaya selamatkan duit poket anda. Okey, ini nasihat Daddy dah bagi tahu banyak kali dah, masih lagi orang kita masih terkena lagi. Okey, lain kali fikirkanlah. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel YouTube Lepak Exhaust. Kita pun ada TikTok, Facebook, apa semualah. Anda nak follow apa semua, dah ramai orang dah tahu dah tentang Lepak Exhaust ni. Cuma kadang-kadang ramai orang bertanya dekat kita pasal harga. Bila dengar harga, oi, harga mahal. Padahal macam inilah. Oleh kerana harga, nak pilih harga yang murah sangat, jadi masalah macam ni. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum geng. Nama saya Wan, saya daripada Bangsa Maju. Alright. Saya datang hari ni nak buat exhaust saya dekat Lepak Exhaust dan nak berjumpa dengan Daddy Cool. Kereta Mercedes A180. Nak orang cakap tune balik ah exhaust saya. Macam tu. Saya kenal Lepak Exhaust melalui YouTube channel. Tengok hasil kerja diorang memang kemas lah. Memang kemas. Harga pun orang cakap tak mahal. Boleh dengar lagi. Boleh dengar lagi. Orang cakap bila tengok depan-depan tu lagi puas hati. Dia kalau tengok YouTube dia rasa okey lah, dah ngam dah. Tapi tengok depan-depan hasil kerja lagi puas hati. Orang kata puas hati. Lagi ngam. Daripada ilmu dapat pun terbaik lah. Terbaik. Layanan semua terbaik bang. Terbaik. Orang kata boleh bagi A lah. Boleh bagi A. Dia kalau senang nak bincang. Daddy Cool pun orang yang sangat humble lah. Sangat humble, lepas tu dia banyak bagi tahu macam-macam pasal kereta saya. Banyak ilmu lah. Datang sini, korang kena datang sini tengok sini lah. Masalah kenderaan saya, dia punya piping bawah tu welding tak betul. Satu welding daripada downpipe tu turun,
besar, lepas tu halus je kat tengah. Lepas tu dia besar balik. Tak center. Lepas tu daddy cakap kalau biar lama-lama 3-4 bulan mesti ada masalah kat enjin dia. Masalah kat enjin. So saya, kita nak escape, kita nak secure daripada dia jadi benda tu lah. Nak elakkan jadi benda tu. Sebab tu dia ambil keputusan untuk buat terus. Dari segi pengalaman daddy, dia bagi tahu tu kita orang pun dah faham, sebab tu kita orang buat. Macam tu. Dia buat custom downpipe bawah. Lepas tu straight pipe sampai ke belakang. Lepas tu pakai V-band abang. V-band tu. Korang kena tahu V-band tu jarang kedai buat. Jarang kedai-kedai exhaust bagi V-band tu. Bukan semua orang boleh buat. Kat sini je boleh buat. Kalau korang nak rasa, datang sini lah tengok. Satunya, saya memang mencari performance untuk kereta saya. Tapi ni orang cakap dapat dua barang sekali lah. Dia dapat bunyi sekali, performance sekali. Dia punya bagus. Beza dia lain lah daripada yang sebelum dengan lepas. Beza dia bukan sikit, banyak. Rasa. Dapat. Dapat kat lepas Ezo. Start, saja enjin semua dah. Oi, boleh dengar. Berbandingkan yang sebelum dengan selepas memang jauh beza. Betul? Jauh beza. Tim dia, dia belum cukup tim tapi worth it dengan harga yang dah baik diberi. Faham tak? Kalau orang kata ada setengah orang dia buat tapi dia tak dapat apa yang dia nak. Dia dah bayar tapi dia tak dapat apa yang nak. Ini kita dapat. InsyaAllah kalau ada rezeki lebih, saya ingat awak pada mulanya memang nak buat remap balik lah. Nak remap balik. Lepas tu tukar dia punya, orang cakap, wastegate. Kalau ada rezeki lah insyaAllah. Nanti dia atas ni balik lah. Block off. Okay geng, saya dengan kawan saya ni ada berniaga bundle. Menjual pakaian. Macam yang sebelah saya ni, kawan saya ni, korang boleh search terus dekat Instagram bundle loop yang saya for ID Storeman. Kita orang bukan setakat jual bundle untuk brand new, barang baru, kasut, personal item, accessory semua ada. Orang kata kita bertukar pendapat daripada korang main kereta, kita main barang-barang bundle. Kalau contoh mana yang kita orang tak tahu, kita orang boleh tanya korang pula. Barang benda-benda berkenaan dengan kereta. Kalau korang nak contact terus Instagram lah. Lalui Instagram lah. Instagram. Sebab kat tu semua, kat bio tu ada nombor telefon kita orang. Semua dekat location semua ada. Kalau nak beli melalui live ataupun story IG. Nama Instagram saya yang saya buat perniagaan saya, nama dia Bundle Zoo. Bundle, lepas tu Z-U-E. Okay, dia macam saya, 4ID Stormai. 4ID Stormai. 4IDIEL Stormai. Okay, so korang semua yang dekat luar tu, kita orang pun dah buat, kita orang pun dah dapat result yang orang kata puas hati. Takkan korang nak tunggu je, takkan korang nak tengok. Mai datang sini dekat kedai apa? Lepak Exhaust. Bersama kami di Lepak Exhaust. Bro, jangan lupa datang. Alhamdulillah, terbaik bang. Boleh dengar. Boleh dengar.
Bunyi cun. Bunyi cun. Sedap. Beza lah. Daripada awal tu. Dia punya pick up dia lain lah. Macam Macam Kat mana kita bang? Dekat Lepak Exhaust.